Oke. Enak perlu ya. Hei. Oke. Dengar. Senang papa. Istilah. Oke. Dah. Dah. Jadi kau. Dah. Ada cium di darjah. Ha? Misalnya yang gudel di meter sebelah ni. Abah sudah dari itu sudah dari dalam. Okay, dengar, dengar. Abah dah beri tahu ini dia apa marah ke? Zat patah dia patah. Oke. Dia patah. Dekho kata dekho. Kata dekho. La bhai kata dekho. Makalah lam peran dulu. Lap kau dah tukar. Makalah dah ini temara. Kau ini be tarap lene. Mau tu nak lene. Nak lene ni, tu mara ni. Nak kau ni ya, nak kau ni. Rusai lagi tu, tam tu kapun aku dek. Dah kap te. Ye dekho ni. Dekho, ye dekho. Sulman pakad tu mega. Mobile. Mobile pakad mobile. Ek mobile pakad. Waisa ko waisa pakad. Ya se pakad. Pakad. ओके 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 हाँ देखो बाल देखो देखो बाल देखो ये देखो ओके सुनो पकड़ो ना ओके इधर देखो गलत कर दिया ओके